Ini adalah hari kelima saban malam pukul 9 kita bertemu di dalam naratif khas PRU ke-15 memberikan sorotan tentang perkembangan mutakhir di dalam iklim suasana berkempen menuju pada 19 November dan pelbagai isu yang akan kami kemukakan secara spesifiknya hari ini kita akan memberi suluhan tentang pengundi muda. Apakah mereka bersikap apatis? Apakah mereka punya semangat untuk mengundi pada kali ini? Kerana kita tahu dengan jumlah 5.8 juta pengundi muda akibat daripada undi 18 dan juga bakal mencecah menjadi 7 juta apabila kita mengambil kira pengundi pertama kali disebabkan oleh status automatik. Ia akan memberikan limpahan dan penambahan sehingga 26,000 pengundi baru secara purata di setiap parlimen. Dalam keadaan kebanyakan parlimen dimenangi hanya dalam julat sekitar bawah 10 majoriti di dalam pilihan raya umum yang lalu. Jadi limpahan penambahan pengundi muda dan otomatis ini akan bakal memberikan wajah baru atau tidak? Kerana kalau pengundi muda bersikap apatis, tidak mahu mengundi, merasakan bahawa mereka tidak akan mengubah apa pun perilaku dan perlakuan politikus, maka mungkin kita akan kekal dengan status quo. Apakah itu pandangan balas daripada kedua-dua panelis, kita akan huraikan seketika nanti. Tapi yang pentingnya penambahan ini kalau dibandingkan antara bandar dan luar bandar, digambarkan 13% puratanya bertambah di uh, bandar dan sub bandar manakala 18% akan melimpah lebih banyak di luar bandar. Itu realitinya yang bakal kita bincangkan uh, bagaimana sikap pengundi muda ini akan memberikan warna kepada keputusan PRU ke-15. Assalamualaikum salam saya Syed Menawar dan akan tugas saya lama menanti di sana pekan data pengendali kandungan <laughs> dalam talian. Sekali okay. lagi uh... lain tidak bukan Baik, okay. terima kasih Saya, uh, saya suka dengan mukadimah yang dibawakan berkenaan tentang bagaimanakah peratusan dan juga jumlah pengundian ini akan memberikan impak. Bukan saja kita melihat kepada pengundi muda yang daripada jumlahnya itu meningkat uh, berdasarkan kepada pendaftaran undi automatik dan juga undi 18, tetapi bagaimana calon muda juga diletakkan oleh parti-parti, malah muka-muka baru dan juga janji oleh setiap parti untuk meletakkan muka baru, khususnya pilihan terkini Barisan Nasional yang dahulu pernah menjanjikan 70% untuk meletakkan muka baru dan 30% mengekalkan muka lama. Tetapi untuk kita membawakan gambarannya di kawasan yang kita akan dapatkan laporan lintasan langsung pada ketika ini di Hang Tuah Jaya uh, untuk penyandangnya kini tidak lagi bertanding di Hang Tuah Jaya itu Datuk Seri Samsul Iskandar Mat Akin yang sudah pun berpindah ke kawasan Bagan Datuk untuk menentang Presiden AMNO. Kali ini kita menyaksikan walaupun majoriti yang dimenangi oleh Datuk Seri Samsul Iskandar pada PRU ke-14 yang lalu dengan lebih 8600 majoriti undinya apakah PH ataupun Pakatan Harapan akan berjaya untuk mengekalkan kerusi yang dimenangi oleh oleh PKR dan untuk kali ini adalah Pakatan Harapan dalam pilihan raya umum ke-15 untuk empat penjuru yang akan dipertandingkan PH Pejuang Barisan Nasional dan juga Perikatan Nasional akan bertanding di Hang Tuah Jaya. Ini kita nak bawakan perkembangan dari Melaka yang lebih spesifik adalah di Hang Tuah Jaya Nur Amalina Abdul Halim sudah pun bersedia dengan laporannya sedang menunggu makan malam dan juga jamuan makan malam seketika nanti. Tapi buat ketika ini dan juga mukadimah Amalina kongsikan berkenaan situasi masuk hari kelima untuk tujuan kempen di Hang Tuah Jaya Amalina. baik. Terima kasih Ismail. Betul saya uh, berada di Parlimen Hantuah Jaya ini dan untuk maklumat hari kelima uh, kempen berjalan uh, dengan lancar. Uh, tiada sebarang provokasi ataupun kejadian-kejadian yang tidak diingini. Uh, dan seperti mana yang sedia maklum uh, media sosial uh, menjadi platform uh, utama calon-calon uh, yang bertanding untuk berkempen bagi mendekati golongan muda. Namu, uh, namun mereka juga tidak ketinggalan uh, mengadakan kempen secara tradisional dengan uh, orang kata mengadakan mengadakan walkabout di pasar-pasar dan juga menyantuni masyarakat setempat di kedai-kedai makan dan sebagainya. Ismail. <tuh> Okey, uh, ini merupakan antara gambaran yang kita nak bawakan masuk pada hari kelima yang dinyatakan oleh Malina tadi. Uh, sudah pasti untuk empat penjuru ataupun empat calon yang akan bertanding di Hang Tuah Jaya, ada perkembangan terkini sehingga setakat malam ini kalau ada ceramah ataupun tujuan lawatan menyantuni warga masyarakat di Hang Tuah Jaya dilakukan oleh kempen dan juga uh, calon ataupun jentera kempen. Ya, yeah, betul tu Ismail. Untuk maklumat, uh... ...jentera-jentera parti giat melaksanakan kempen mereka... ...bagi menarik undi apatah lagi buat pertama kalinya. Golongan berusia 18 tahun akan melaksanakan tanggungjawab mereka... ...sebagai pengundi. Jadi kempen diteruskan seperti biasa. Dan untuk makluman Ismail dan juga penonton-penonton naratif... ...sebentar tadi, itu petang tadi... ...yang amat berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob... ...juga turun padang bagi beramah mesra... ...bersama dengan masyarakat setempat terutamanya di Durian Tunggal... ...iaitu di Parlimen Alor Gajah menyaksikan calon BN iaitu Syahril Sufian Hamdan juga bertanding di situ malah parti-parti lain juga turut mengadakan ceramah di pusat orang kata pusat mengundi di kawasan masing-masing Ismail? ya yeah. Amalina, anda berpeluang untuk menyaksikan dua kempen pilihan raya dilaksanakan dalam masa setahun untuk PRN Melaka dan juga untuk pilihan raya umum ke-15 ini. Jadi bagi tujuan bahan-bahan kempen ataupun bendera dan juga banting ataupun banner pada kali ini masuk hampir sudah tujuh hari. Apakah kehangatannya lebih baik berbanding yang kita saksikan di pilihan raya negeri Melaka tempoh hari? Ya betul Ismail Saya sudah pernah melalui dua pilihan raya iaitu pada November lalu bagi pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri dan kali ini pilihan raya umum ke-15 Melaka hanya menumpukan Enam kerusi saja di parlimen iaitu kita ada parlimen Hang Tuah Jaya, parlimen Masjid Tanah, parlimen Alor Gajah, parlimen Tangga Batu, Kota Melaka dan juga Jasin Dan menyebut mengenai dengan orang kata kibaran bendera jika dibandingkan pada PRU Dewan Undangan Negeri dan juga PRU 15 ini sedikit kurang meriah saya boleh kongsikan hasil pemerhatian saya pada PRU Dewan Undangan Negeri di mana-mana sahaja ceruk cukup meriah namun di PRU 15 ini agak sukar untuk saya menyaksikan kibaran bendera hanya diberi tumpuan pada lokasi-lokasi seperti orang kata jalan utama itu saja kalau di sebagai contoh celuruh di Parlimen Hantu Jaya ini sendiri saya kurang melihat bendera-bendera bendera itu sendiri Ya. Yeah. Cuma yang paling penting Kamal Lina, makan apa yang sedap kalau malam ni dekat Hantuan Jaya? Ya. Yeah. Oh. <laughs> Okey, Ismail dan juga kru naratif kalau datang ke Melaka terutama di Parlimen Hanju, uh, Hang Tuah Jaya ini jangan lupa rasa masakan asam pedas. Itu yang wajib kalau datang ke Melaka. Okey, baik insya-Allah kita akan ke sana nanti kalau ada kesempatan. Terima kasih Amalina membawakan itulah antara perkongsian untuk jentera kempen dan juga jentera calon yang akan bertanding bagi pilihan raya umum ke-15 di Parlimen Hang Tuah Jaya. Empat calon yang mempertandingkan dan juga mempertaruhkan nasib masing-masing. Terima kasih Amalina, terima kasih PRTM Melaka untuk berkongsikan perkongsian dan juga lintas langsung dari Melaka pada Malam ini kita akan merasuki kembali semuanya sekali dalam naratif khas pilihan raya umum ke-15. Proses pilihan raya, permohonan undi pos dalam dan luar negara terdapat dua kategori iaitu 1A dan 1B. Kategori 1A mereka yang berkhidmat sebagai petugas pilihan raya, ahli dan pegawai SPR, anggota polis, anggota tentera dan petugas media. Permohonan secara manual menggunakan borang 1A yang dimuat turun dari portal rasmi SPR di www.spr.gov.my dan dihantar ke pejabat pegawai pengurus bahagian pilihan raya yang berkenaan. Kategori 1B untuk warga negara Malaysia yang berada di luar negara dan kategori 1C bagi agensi atau organisasi. Permohonan hendaklah dikemukakan secara dalam talian melalui portal berikut. Jom jalankan tanggungjawab kita. Selamat mengundi daripada RTM. Pilihan raya umum ke-15 akan diadakan pada 19 November 2022 tarikh penamaan calon pada 5 November 2022. Tarikh mengundi awal pada 15 November 2022. Jangan lupa bawa kad pengenalan anda. Patuhi peraturan ketika mengundi. Undi anda penentu masa depan negara. first time mengundi excited ni, eh, nak mengundi sangat uh, gembira pertama kali saya mengundi so excited lah saya amat teruja dia kanlah orang yang uh, kita cakap kita boleh depend on the person itself kenapa sebab calon yang akan menang pilihan raya tersebut adalah yang akan menjamin uh, kemakmuran dan kesejahteraan dan juga pembangunan sesuatu tempat tu dalam masa lima tahun itulah. Seorang yang akan boleh mentolong kita bangkitkan negara kita. Seorang pemimpin haruslah berwibawa dan berpandangan jauh. Someone yang boleh mengambil ataupun kita senang cakap adalah someone yang konsiderik terhadap apa yang diperkatakan oleh rakyat. Calon yang lebih memberi tumpuan kepada segi education, sistem education. yang first time mengundi, make sure you choose the right person. Uh, pilih orang yang betul supaya dalam masa lima tahun yang akan datang you can see uh, development dekat uh, tempat yang you guys mengundi. Saya mengharapkan satu manifesto yang baru daripada ahli-ahli politik dan juga ahli-ahli politik kita ni lebih terbuka untuk mendengar suara rakyat. Harapan saya adalah mana-mana parti yang akan uh, form the government nanti, uh, please give more importance to the education system. Saya harap terutama sekali golongan muda harus keluar dan mengundi kerana kita harus keluar dan menjalankan tanggungjawab kita sebagai orang muda. Hmm, is kalau berdasarkan kepada vox pop itu tadi anak-anak uh, muda yang ditanya tu, itu yang semua yang cerdas semua yang macam sudah membuat keputusan decided kata orang eh? kerana kalau kita melihat kepada uh, Culaan Ilham dan juga Merdeka Center gambarannya sekitar 21% masih undecided masih belum membuat keputusan dan kebanyakan daripada 21% itu adalah merupakan generasi muda uh -huh. tidak termasuk yang kali pertama mengundi bahkan yang kali pertama mengundi ini mungkin hanya setengah saja yang akan turun itu gambarannya jadi yeah. saya tak tahu kerana rata-ratanya menganggap bahawa anak muda apatis sejuk tak panas. Saya nak tanya kepada kedua-dua panel lah, sekejap lagi. Tapi masa ini untuk saya perkenalkan mereka. Yang pertama di sebelah kanan saya, kita ada Profesor Mada, Dr. Muhammad Fatih Yusof, pensyarah dan penyelidik Pusat Polisi Perdana UTM. Ini kawan lama saya, dipertemukan kembali di pentas ini. Kita generasi yang sama. Yes. So ada yang lama dan ada yang baru. Kan? Kita bagi juga generasi muda. Ini teman-teman sealiran dengan uh, IS. Uh, Hafizi Razali, penganalisis kanan bawa Group Asia. Assalamualaikum doktor dan hafizi. Waalaikumsalam. warahmatullahi. Apa bacaannya anak muda kita ni katanya macam sejuk, suam-suam kuku, apatis, undecided, indifferent, apa bacaan doktor? <laughs> ya, yeah, anak muda kalau kita lihat secara umum begitulah tetapi hmm. kita sebenarnya kena pergi kepada medan mereka. Medan okay. mereka kalau Umur kita ni kita tengok Facebook dan sebagainya tapi anak muda tak ada dia dia tak pakai Facebook Facebook untuk orang Facebook tua. Untuk orang untuk tua. Orang tua. Hmm. Dia guna Instagram, TikTok dan sebagainya dan okay. saya perhatikan mereka aktif. Okay. Dalam uh, dalam aktiviti politik hmm. dan terlibat dalam uh, advokasi politik anak okay. di kalangan anak-anak muda. Saya kira okay. mereka aktif. Okey, mereka menunjukkan sikap memihak. Lu bacaan doktor sebahagiannya tentunya memihak okay. dan uh, sebahagian lagi undecided seperti yang disebut tadi. Okay. Uh -huh. Bolehkah sikap undecided itu kita menganggap sebagai uh, political? Sebenarnya yang penting bagi anak muda ialah uh, kepekaan dengan politik. Okay. Dan uh, apabila kita sebut undecided tidak bermakna mereka tidak peka dengan politik. Okay. Tetapi mereka memikirkan masa masih ada untuk mereka melihat, okay. meninjau dan meneliti. Hmm dan tentunya di dalam uh, proses kempen pilihan raya ini berbagai-bagai maklumat masuk mm. berbagai-bagai isu ba yang baru timbul mm. dan juga peluang untuk mereka mendengar pandangan-pandangan daripada pemimpin setiap parti bahkan manifesto pun baru sahaja di dikeluarkan oleh parti-parti politik okay. dan saya kira anak-anak muda ini mereka mengambil masa untuk okay. meneliti dan juga menilai mm. uh, parti manakah yang paling baik atau lebih tepatnya gabungan parti manakah yang lebih okay. baik untuk dijadikan pilihan okay. saya kira itu yang okay. diberikan perhatian oleh uh, anak muda generasi baru. Yeah. Cuma concern saya doktor uh, takut yang undecided ni dia jadi unattentive and not attending <laughs> <laughs> kepada masa 19 November nanti itu kata orang tua lah. kita balik <laughs> pada orang muda dulu. Hafizi melihat pada realiti ni um, ada yang mengatakan suasana sejuk tapi doktor menganggap bahawa suasana di media sosial yang mereka kerana Facebook ni orang tua. Ya dia kena tengok TikTok IG uh, setuju bahawa mereka aktif di situ di medan media sosial. Ya, dari pemahaman saya, memang anak muda aktif di media sosial tapi tak semestinya mereka yang aktif di media sosial itu adalah mereka yang berminat terhadap politik. Hmm. Tapi dalam masa yang sama, kita perlu faham juga bahawa anak muda ini ada bermacam-macam cara untuk mendapat maklumat. Hmm. Jadi hanya kerana mereka tidak meletakkan satu pandangan atau perasaan di media sosial, tak semestinya mereka tidak berminat. Hmm. Saya perhatikan anak-anak muda kebanyakan yang berminat dan cakna tetapi mungkin ada satu keputusan yang diambil untuk tidak terlampau dekat kepada politik kerana bagi ramai anak muda politik itu adalah satu satu konsep yang sangat jauh daripada pandangan dan hati mereka dan mereka hmm. tidak dapat mengaitkan masalah yang mereka ada ini dengan figura-figura politik yang ada di luar sana kerana okay. kebanyakannya adalah karakter-karakter yang sudah lama dalam politik dan mereka tidak dapat membawa satu nafas baru. Okay. yang anak-anak muda, anak-anak muda boleh relate. Saya gunakan istilah apatis tadi ya Hafizi ya. Uh, ada yang mengatakan bahawa timbulnya uh, apatis ini dalam kalangan pengundi muda adalah kerana political fatigue, kelesuan politik disebabkan kerana politik yang berlangsung daripada uh, 2018 hingga sekarang. Hafizi bersetuju. Kelesuan politik adalah satu. Itu mungkin untuk kategori umur yang mungkin daripada 24 ke 30 contohnya. Tetapi untuk anak-anak muda yang baru dapat peluang untuk mengundi. Hmm. Terutamanya dari, dari kategori undi 18. Hmm. Dari umur 18 ke 21 tahun. Hmm. Mereka ini tidak pernah dididik pun berkenaan dengan sistem politik yang kita ada. Di sekolah tidak pernah sentuh berkenaan dengan isu-isu yang berkaitan dengan sistem berparlimen. Macam mana kita pilih kerajaan. Kenapa mengundi itu adalah satu perkara yang penting. Hmm. Jadi bila sampai satu masa... Bila mana mereka perlu membuat satu keputusan yang sangat besar untuk mengundi mereka tidak dapat membuat keputusan dengan cepat. Sebabkan itulah bagi saya banyak kajian yang telah dibuat menunjukkan kebanyakan anak muda ini tidak dapat bersedia untuk membuat satu keputusan untuk keluar mengundi kerana mereka tidak pasti dan bagi mereka ada banyak lagi perkara yang lebih penting okay. untuk mereka fokuskan daripada keluar mengundi itu sendiri sendiri. Kerana bagi mereka satu undi itu tidak membawa makna yang besar. terlalu besar. Hmm. Jadi kalau seorang seseorang anak muda tu berada di Petaling Jaya bagi uh, orang tersebut satu undi di Petaling Jaya tidak membawa banyak maksud hmm. dalam masa yang sama ada juga anak-anak muda tetapi di kawasan yang berlainan mungkin tidak ada calon yang anak muda tersebut boleh merasa seronok untuk mengundi. Okay. Jadi ada berbagai uh, faktor uh, tetapi keputusan untuk tidak mengundi itu adalah bagi saya satu keputusan yang aktif hmm. dan bukannya disebagai anak muda tidak kisah berkenaan dengan pembinaan sebuah negara ini. Ya, yeah. uh, Saya suka dengan satu tagline misalnya Dr. Dan Hafizi bahawa keputusan untuk tidak mengundi itu sendiri adalah merupakan undi. <laughs> kepada pihak yang mungkin mereka tidak akan sukai nanti. Tapi tak apa. Banyak soalan susulan yang saya akan bawakan kepada tuan-tuan berdua. Cuma sebelum kita pergi berlanjut, saya nak minta doktor. Kita kena pecahkan dulu data-datanya, demografinya. <laughs> Tapi saya sebutkan jumlah. Kalau kita buat taburan, purata 26 ribu tambah satu parlimen ni. Pengguli, jadi minta yeah, yeah. butirkan perincikan nombor-nombor itu. Ya, yeah, kalau kita perhatikan pilihan raya kali ini satu pilihan raya yang luar biasa, hmm. tidak seperti pilihan raya-pilihan raya yang lepas. Yang pertamanya kerana pilihan yang kita ada ini kita boleh agak kita boleh anggap sebagai agak seimbang antara parti-parti politik mm. atau antara gabungan parti politik kerana sebelum ini negara kita ini berada di bawah satu dominasi parti politik yang besar mm. iaitu perikatan dan juga barisan nasional dalam tempoh yeah. 60 tahun begitu lama sehingga kan mm. dilihat bahawa seolah-olah bahawa parti-parti lain tidak mampu untuk mencabarnya mm. dengan penguasaan Uh, di dalam sistem pilihan raya kita berdasarkan konsep first past the post yeah. uh, yang mana ada ada juga uh, pengagihan kawasan berdasarkan rural weightage yang mana kawasan mm. kampung kawasan desa uh, mempunyai kawasan uh, parlimen yang jumlah pengundinya kecil berbanding kawasan bandar menjadikan barisan nasional dianggap sebagai satu parti yang tidak boleh diganggu gugat langsung pada ketika itu uh. tetapi pilihan raya pada tahun 2018 telah mengubah persepsi itu mm dan uh, inilah kali pertama uh, Barisan Nasional tidak berada pada kedudukan dominan hmm. di dalam konteks sistem politik negara ya yeah. dan uh, selepas berlaku uh, hilangnya dominan uh, Barisan Nasional Politik negara kita ini berada dalam situasi yang kita katakan uh, uh, agak berkecamuk lah kalau kita istilahkan demikian. Hmm. Berlaku perubahan Perdana Menteri, perubahan kerajaan hmm. sehingga kan timbul yang kita sebutkan tadi keyakinan masyarakat. Bukan sahaja anak muda tetapi hmm. di kalangan pengundi pun pada satu ketika mereka merasa hilang keyakinan hmm. terhadap orang-orang politik. Yeah dan uh, kesannya uh, muncul gabungan-gabungan uh, parti politik yang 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 banyak hmm. uh, sekurang-kurangnya tiga gabungan yang besar hmm. tapi kalau kita tengok GTA pun uh, meletakkan calon yang agak ramai juga yeah. dan uh, sekurangnya tiga gabungan ini memberikan saingan yang kita katakan agak hebat hmm. mempunyai kubu masing-masing di tempat masing-masing, hmm. mempunyai kekuatan masing-masing dan uh, seperti dijangkau oleh ramai uh, pemimpin politik, uh, semalam saya baca uh, ucapan daripada Rafizi menyatakan bahawa kemungkinan besar kita tidak ada parti yang mampu memerintah. Itu juga kenyataan yang dibuat oleh Tun Musa Hitam sebelum ini eh. Hmm. Ya, menyatakan bahawa kemungkinan besar tidak ada parti yang mampu memiliki simple, simple majoriti majority. dua itu. Tak ada pakatan. Ha, ya. Perlu ada gabungan di antara pakatan-pakatan hmm. yang ada itu. Dan uh, saya lihat saya mempunyai pandangan yang sama hmm. bahawa pada 19 hari bulan ini keputusannya begitu. Hmm. Dan uh, dalam situasi ini eh ya, kalau kita perhatikan uh, Peranan pengundi sangat penting yeah. dan kali ini pula jumlah pengundi kita melonjak naik sangat tinggi yeah. daripada jumlah 15 juta pada tahun 2018 melonjak sangat tinggi kepada 21 juta yeah. dan jumlah yang besar ini disumbangkan oleh pertamanya kerana pendaftaran otomatis yeah. yang keduanya kerana pengundi-pengundi muda 18, mm. 19, 20 yang layak untuk mengundi mm. untuk pendaftaran automatik ini kita tak kita belum dapat menentukan kesan dia kerana kalau mengikut pengalaman-pengalaman uh, yang lepas kalau di dalam PRU ke 2018 eh PRU ke-14 itu uh, seramai 24% yang tidak berdaftar sebagai pengundi. Okay. Mereka layak untuk berdaftar mengundi yeah. tapi tidak pernah daftar sebagai pengundi. Yeah. Kita tak tahu 24% ini apabila mereka masuk di dalam senarai otomatik ini hmm. adakah mereka akan turun mengundi. Ya. Nah, itu satu persoalan yang besar. Hmm. Saya menganggap kalau mereka turun itu mungkin dalam 10%, 20%. Hmm. Suka menjangkakan mereka akan ramai-ramai turun. Ya. Dan juga uh, kalau kita lihat pula untuk anak-anak uh, muda Peratus, ...peratusannya hampir sama. Hmm. Mungkin 20%, 25% di kalangan mereka tidak hirau tentang politik... Hmm. ...tapi bakinya mereka akan mengambil berat. Hmm. Bagaimana Hafizie melihat anak-anak muda di kerusi panas nanti? Uh, uh, mereka akan memberikan warna... Kita lihat saja, misalnya kerusi panas bagan Datuk sajalah. Majoriti sebelum ini 5,000. Tetapi pengundi muda, pengundi pertama kali... ...penambahan hampir 14,000. Jadi kalau 14,000 ini mengambil sikap... Ini perlu kita uh, jelaskan kepada uh, penonton dan minta Hafizi menghuraikannya dari kacamata anak muda selepas kita berehat uh, terlebih dahulu dan kita berjeda kembali securus selepas ini. di samping komitmen syarikat telekomunikasi yang turut menyumbang kira-kira 65 juta ringgit. Insya-Allah seramai 600,000 siswa-siswi daripada keluarga B40 bakal menerima manfaat daripada inisiatif ini. Ah bagi saya bantuan yang pelajar dapat komputer ini sangat membantulah dalam pelajar meneruskan pelajaran dia orang. Dengan dapat komputer tu dia orang boleh banyakkan searching semua. Sebab kalau nak harapkan zaman dulu dengan fintech, sekarang laptop. Setiap perkara perlu laptop. Jadi, pemberian laptop terutama so untuk B40 tak kan amat lagi hargai. Dan saya juga merupakan salah seorang pelajar B40 yang telah menerima bantuan. Dan bantuan-bantuan ini telah memberikan faedah kepada saya untuk saya mengulang kaji pelajaran dan membantu saya dalam aa, exam lah, perbezaan. Kepada pelajar, merupakan satu langkah yang bijak yang diambil oleh kerajaan. Kemajuan teknologi itu dapat digunakan oleh pelajar melalui pemberian laptop dan pelajar tidak, tidak boleh terus bergantung kepada bahan fizikal seperti buku teks dan sebagainya dan akses lebih mudah untuk dibuat melalui menggunakan komputer riba tersebut. Pemberian komputer riba ini sangat bagus sebab akan membantu pelajar daripada sekolah rendah sampai ke universiti untuk jadi lebih berkemahiran dan pelajar pun akan rasa tak terbeban untuk membuat segala kerja rumah, untuk membuat assignment dan boleh buat di mana-mana saja, tak terikat di mana-mana tempat. Uh, saya sangat amat berterima kasih kerana telah memberi saya laptop. So dengan adanya laptop ni dapat bantu saya buat assignment dan segala tugas-tugas lainlah. So saya sangat terima kasih. menetapkan tarikh-tarikh penting seperti berikut Okay, kita berusaha kembali dalam uh, naratif khas Pelan Raya Umum ke-15. Tadi kalau sebelum kita uh, berehat seketika, uh, saya menawar dan juga tetamu kita ada bertanyakan soalan berkenaan tentang majin kemenangan dan juga mungkin jumlah majoriti yang menangi sebelum ini apakah mungkin akan uh, ya, uh, tidak akan seperti sedia kala ataupun seperti status quo sebelumnya kalau pertama pandangan pengundi-pengundi 18 dan juga pengundi otomatik. Saya nak kongsikan sedikit uh, perkongsian data daripada Suranjaya Pilihan Raya kemas kini sehingga 9 Oktober 2022. Ini pembahagian pengundi-pengundi yang berdaftar dan juga pemilih berdaftar mengikut Kategori usia 18-29, 30-39, dan 40-49. Cuma saya nak berikan tumpuan kepada tiga kategori usia ini iaitu 18-29, 30-39, dan 40-49 ini dikategorikan sebagai the working class ataupun mereka yang masih lagi bekerja sebelum tempoh persaraan. Dan kalau dijumlahkan ke semua ketiga-tiga kategori itu mencapai jumlah sehingga 15 juta pemilih berdaftar berbanding 21 juta lebih untuk keseluruhan pengundi bagi PRU ke 15 ini lebih daripada separuh kalau boleh diingatkan. Jadi kalaulah kita gambarkan hanya sebahagian kecil ataupun separuh daripada pekerja-pekerja ataupun working class ini mengundi untuk pilihan raya umum ke-15, ini mungkin mengubah corak keputusan ataupun pengundian kecendungan status quo yang kita sedang saksikan sekarang ini, Syed. Doktor dia masukkan kita dalam kategori menghampiri persaraan. <laughs> saya kecil saya lambat lagi, lambat lagi akan di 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 ambang tu. Ha? Di, di ambang, ambang kata pun. Saya kategori tu. tak masuk dalam working class lah. <laughs> saya bagi pada Hafizilah untuk memberikan senario tadi bila mana undi 18 undi otomatis ni berpotensi untuk menenggelamkan majoriti yang marginal di dalam PRU menggambarkan kepentingan working class yang diangkat-angkat oleh East tadi. <laughs> ya. Pertama sekali saya nak kongsikan bahawa bila kita berbicarakan berkenaan dengan kerusi yang marginal ya PRU14 terdapat 53 kerusi yang mana barisan nasional kalah tipis. Maksudnya dengan pertambahan jumlah pengundi 6.25 juta ni, apa akan jadi kepada 53 kerusi tersebut. Hmm. Dan kita perlu fahamkan bahawa 22 daripada 53 hampir separuh ada pertambahan 1 per 3 pengundi baru. Okay. Sangat besar. 35%. Jadi dalam konteks yang mana ada majoriti 5,000, hmm. Bangga Datuk, Tuan hmm. ada kemungkinan 1 per 3 ini boleh swing. Yeah. Okay? 15 daripada 53 ada pertambahan separuh, lebih separuh hmm. pengundi baru. Okay. Ini sangat besar dan yang tertinggi kita boleh lihat di Tebrau. Maksudnya daripada separuh dia boleh naik lagi tinggi sampai ke 78%. Di Tebrau hmm. ada 78% hmm. pengundi baru. Hmm. Jadi dalam konteks ini, jika pengundi-pengundi baru ini tidak, tidak kisahlah daripada golongan undi 18 ataupun golongan automatik, hmm. membuat satu keputusan untuk mengundi parti yang tertentu. tertentu. Hmm berat mereka nak sebut mungkin <laughs> boleh swing boleh. dan mengakibatkan satu upset yang sangat besar kerana okay. banyak daripada kerusi marginal ini adalah kerusi-kerusi yang mana menteri ataupun bekas menteri ya yeah. adalah calon di kawasan-kawasan tersebut. Mm -hmm. Itu satu. Yang kedua saya juga ingin menyentuh bahawa hanya kerana seseorang itu muda dalam konteks 18 ke 30 tahun tidak semestinya mereka akan mengundi kepada parti yang dikatakan sebagai progresif. Kerana mengikut data terbaru daripada Institut Yusof Ishak di Singapura, hmm. mereka menyatakan bahawa 61% daripada pengundi muda sebenarnya akan mengikut apa yang Mak, Ayah. ibu bapa mereka mengundi. Okay. Jadi kalau ibu bapa mereka adalah pengundi pas Tegar di Kelantan, mereka ada kemungkinan besar akan mengundi pas juga. Hmm. Dan dalam masa yang sama, kajian juga menunjukkan bahawa kalau kita melihat kepada skop Anak-anak muda memberontak. Hmm. Mereka tidak setuju dengan sistem yang kita ada. Mereka marah. Mereka mahu menunjukkan satu protes. Hmm. Ini kebanyakannya akan terjadi daripada kalangan pengundi-pengundi atau keluarga Barisan Nasional. Okay. Jadi kebanyakan mereka yang memberontak ni akan mempunyai dua pilihan. Hmm. Adakah mereka mahu memilih satu pilihan yang seiring dengan Barisan Nasional, okay. tetapi tanpa isu-isu legasi? Hmm. Mereka boleh mengundi kepada Perikatan Nasional, yeah. kepada yang lebih mungkin dikatakan sebagai progresif mahukan hmm. satu perjuangan yang reformis katanya yeah. Yeah. mungkin mereka akan mengundi kepada pakatan harapan hmm. jadi pecahan undi ini sendiri akan berlaku dalam kalangan anak-anak muda ya yeah. jadi ada kemungkinan bahawa walaupun dengan adanya penambahan anak-anak muda ini ada kemungkinan bahawa swing yang tidak dijangka juga akan berlaku kerana yeah. tidak semestinya kawasan yang contohnya pakatan harapan benang mungkin akan boleh dikekalkan oleh pakatan harapan kalau anak muda tiba-tiba membuat keputusan mereka mahu swing ke arah sana. Ya. Yeah. Begitu juga dengan konteks uh, di kerusi kuat Barisan Nasional mm. terutamanya kawasan-kawasan pegangan menteri. Hmm. Kita lihat di Tanjung Karang, datuk Noor, Tan Sri Normah tidak bertanding. Mm. Mungkin ada kemungkinan anak-anak muda membuat satu keputusan. Okey, yeah. mungkin kita mahukan sesuatu yang baru dan mereka mm. mengundi kepada calon yang tidak pernah mereka fikirkan sebelum ini. Mm. Jadi ada beberapa moving factor yang kita yeah. perlu fikirkan. Yeah. Dan ini membuatkan PRU15 ini sebagai sesuatu yang sangat dinamik dan sangat menarik. Doktor sebut, di tadi istilahnya luar biasa. Saya anggap uh, data cerah, uh, cerahan yang diberikan mm. oleh Hafiz ini adalah keluar biasaannya. Yeah, yeah. Uh, cuma sebelum-sebelum ini, saya dapati kita boleh semacam buat sedikit unjuran tetapi kali ini macam semuanya kabur sampai hari ini saya tanya dengan semua pollster yang ada termasuk pembaca penganalisa bererti dia boleh pergi ke sana boleh pergi ke sini it can go either way expected outcome tu susah untuk kita jangkakan kali yeah, ini yeah. Hmm. suka dijangka sebab anak-anak muda yang nak mengundi pun mereka pun tak tahu lagi apa pilihan yeah. mereka hmm. Mereka mungkin uh, sedang uh, meneliti, meninjau dan uh, akan buat keputusan hmm. selepas uh, selepas mereka hampir-hampir dengan uh, waktu pilihan ya. Raya itu. Dan uh, saya melihat uh, situasi ini satu situasi yang sangat-sangat uh, kritikal untuk parti-parti politik. Hmm. Yang pertamanya uh, sebelum ini mungkin manifesto itu tidak dianggap sebagai dokumen yang penting, bahkan. Hmm. Uh, di dalam uh, beberapa tahun lepas disebut sebagai apa manifesto sebagai bukan kita cuci uh, tidak perlu diikuti tetapi hmm. sebenarnya bagi saya manifesto itu satu dokumen penting juga hmm. kerana sekurang-kurangnya adalah satu uh, gambaran komitmen parti-parti politik ini hmm. untuk menawarkan sesuatu kepada uh, para pengundi ya termasuk juga di kalangan anak muda sebab hmm. itu anak-anak uh, muda ini uh, bukan sekadar uh, melihat maklumat-maklumat secara cepat dan juga maklumat uh, dalam bentuk video dan sebagainya tetapi anak muda juga perlu meneliti uh, kita juga risau uh, yeah. kalau kita perhatikan di kalangan anak-anak muda ini kecenderungan untuk meneliti dan membaca itu kurang hmm. mereka lebih suka maklumat-maklumat yang bersifat hmm. cepat yeah. kalau mereka melihat video pun kalau mereka rasa tak suka mereka akan su tengok yeah. video yang lain dengan segera doktor dia kurang tabayun, uh, kurang tabayun. <laughs> uh, sebab itu kalau kita perhatikan antara perkara yang penting di kalangan anak muda ini untuk mereka bukan sekadar melihat maklumat melalui video dan sebagainya, hmm. tetapi meneliti dan juga membandingkan daripada daripada dokumen yang asal okay. itu penting, hmm. bukan sekadar menerima apa yang disogokkan yeah. oleh media dan juga sosial media. Yeah. Dan uh, dalam konteks ini saya saya kira uh, perkembangan yang berlaku ini memerlukan parti politik sangat peka hmm. uh, bagaimana mereka meng, uh, menyatakan atau melaksanakan kempen hmm. kerana dalam tempoh kempen ini dalam tempoh kempen sedikit kesilapan ini dilakukan oleh mana-mana parti politik akan hmm. memberi kesan yang sangat besar yeah. dan dia akan menjadi isu yang kadang-kadang boleh mengheret kepada masalah yang besar menghilangkan sokongan mereka di dalam uh, pilihan raya yeah. sebab itulah kalau kita perhatikan eh, Antara perkara penting eh, kalau kita perhatikan ciri-ciri anak muda ini, yang pertamanya mereka tidak terikat dengan parti. Yeah. Berbeza dengan generasi yang yang lebih tua, saluran satu, saluran dua, ini mereka majoritinya setia dengan parti. Dia eh. celup tujuh kali pun tak berubah. Tak tau. akan berubah. Memang itulah <laughs> pilihan mereka. Mm. Yang keduanya kalau kita perhatikan anak muda ini mereka mempunyai kecenderungan uh, rebellious seperti disebut tadi, memberontak. Ini, hmm. ini naluri anak muda. Hmm. Mereka akan mencari siapakah tokoh yang boleh dianggap sebagai hero-hero uh, yang, yang menentang sang hmm. penguasa. penguasa hmm. Ini satu elemen yang, yang ada pada anak muda. Kadang-kadang hmm. kalau kita perhatikan di kalangan anak-anak uh, uh, muda ini mereka suka kepada pembangkang. Hmm. Kerana pembangkang sifat dia membangkang. Hmm. Sesuai dengan jiwa anak muda yang memberontak yeah. tadi. Sebab itulah di dalam pilihan raya ini, dari sudut sokongan kepada anak muda, parti pembangkang mempunyai sedikit kelebihan. kelebihan. Mm -mm. Kalau kita tengok sewaktu pemerintahan PH, mm. Bosku cukup popular. Yeah. Kerana, kerana dia beliau dalam blok, blok pembangkang. <laughs> beliau menjadi seorang pembangkang yang efektif pada waktu itu. Mm. Walaupun ada pembangkang-pembangkang lain, tetapi beliau menonjol sebagai seorang pembangkang yang hebat. Yeah. Yeah. Dan beliau popular. Di kalangan anak muda kerana itu ada tagline bosku dan sebagainya. Ya. Tetapi sekarang ini Barisan Nasional bahkan Perikatan Nasional tidak digambarkan sebagai pembangkang kerana mereka berada di tampuk Kabinet. kerajaan. Ya. PH berada dalam situasi pembangkang, iaitu itu hmm. kelebihan mereka untuk menarik sokongan hmm. anak muda hmm. yang mempunyai jiwa menentang itu. Tapi okay. itu bukan totally ya, se sepenuhnya banyak faktor-faktor lain. Faktor lain. lain. Kalau kita perhatikan Elemen penting anak muda ini pergantungan mereka kepada media sosial itu sangat besar. Okay. Mereka bukan sahaja merujuk media sosial, media sosial ni dirujuk oleh anak tua pun tengok juga media sosial, mm -hmm. tapi pergantungan itu. Pergantungan kepada media sosial sangat besar okay. di kalangan anak-anak muda. -anak Saya kira itu. Saya admin. akan kembali kepada itu. Tetapi tidak membaca realiti ini. Saya berbalik kepada Hafizi. ya. Um, kita tidak akan berbincang begini jika tidak kerana undi 18 dan undi otomatik. Itu hakikatnya. Yang membuatkan kita terjebak berbincang begini, yang dikatakan luar biasa, yang dikatakan kabur, belum tentu ini, adalah kerana ini. Undi 18 dan undi otomatik. Dan yang sentimental dan instrumental pada ketika itu juga adalah parti muda. Tetapi tiba-tiba hari ini kelihatannya parti muda juga tidaklah berada di atas radar. Dia macam sejuk juga tidaklah maksudnya undi 18 yang muda yang kata 21% undecided ni berbondong-bondong ya tidak juga. Bagaimana menjelaskan ini Hafizi? Bagi saya dalam konteks parti muda tidak semestinya parti muda itu akan mendapat perhatian semua golongan muda dan kita perlu fahamkan dalam konteks pilihan raya ini parti muda diletakkan di kawasan-kawasan yang mana adalah agak sukar hmm. dikatakan sebagai kawasan yang susah menang hmm. jadi disebabkan itulah dia dilihat sebagai kabu-kabu tetapi sebenarnya di atas lapangan mereka membuatkan kerja yang agak tersusun dan mereka telah membuktikan bahawa walaupun mereka bertanding di kawasan-kawasan yang dikatakan agak susah, hmm. tetapi mereka membuktikan mereka mampu untuk menjalankan kerja-kerja politik hmm. sama seperti parti-parti yang telah berada dalam sistem politik ini untuk masa yang sekian lama. Okay. Jadi bagi saya adalah tidak adil untuk melihat parti muda dari segi perspektif yang mana ini adalah parti yang baru dan tidak mampu memberikan kesan. Kerana kita perlu faham bahawa mereka juga bertanding di kawasan-kawasan yang agak sukar buat mana-mana parti pembangkang sekalipun. Bukan okay. sahaja untuk parti muda. Okay. Jadi disebabkan itu mungkin agaknya excitement itu adalah kurang kerana mereka lebih tertumpu kepada percubaan untuk memenangi hati-hati pengundi yang selama ini mungkin mengundi kepada barisan nasional sebagai mm. contohnya. Tetapi saya juga ingin bersentuh kepada sikap pengundi muda ya. Bagi saya, saya agak tidak bersetuju dengan apa yang dikongsikan Dr. Fatih tadi bahawa anak muda kurang meneliti apa yang ditawarkan oleh parti politik. Bagi saya, cara anak muda memahami isu adalah agak berlainan daripada apa yang selalunya difahami. Kalau secara konvensional, kita melihat bahawa kalau diletakkan satu polisi di atas meja, kita belum melihat satu demi satu. Tetapi cara anak muda adalah berbeza yang pertama mereka akan bertanyakan kepada kaum mereka apakah pandangan anda apa isu yang terdekat dengan hati apa naratif yang mahu difahami dan daripada sudut tersebut baru mereka akan mencuba memahami daripada segi isu-isu yang tertentu. Tidak semestinya perlu membaca sebuah dokumen itu secara menyeluruh. Okay. Kerana kalau kita membandingkan manifesto parti-parti politik semuanya panjang-panjang. Mm. 90 muka surat, 70 muka surat. Mm. Tetapi apa yang lebih penting adalah apa yang naratif dibawa oleh parti politik tersebut. Kalau manifestonya pun 90 muka surat. Mm. Tetapi parti tersebut dikenali sebagai parti yang tidak memenuhi janji. Mm. Atau parti tersebut adalah parti yang telah memegang kuasa buat sekian lama tetapi tidak dapat membuat perubahan yang dapat dirasai terus oleh golongan muda mereka tidak akan mengundi walaupun manifesto tersebut adalah bagus. Yeah. Jadi bagi saya cara pendekatan anak muda itu adalah berlainan dan di sini adalah satu perkara yang sangat penting untuk kita fahami bahawa mana-mana parti yang dapat membawa suara anak muda tersebut dan membawa satu lensa menyelesaikan masalah daripada hanya bercakap pasal masalah parti tersebut akan mendapat perhatian anak muda secara terus. Ya. Yeah. ...kerana kita perlu faham bahawa walaupun kita ada satu stereotip... ...bahawa anak muda ini adalah dekat dengan media sosial dan sebagainya... Uh -huh. ...memang betul itu cara anak muda untuk berhubung. Tapi dalam masa yang sama, anak muda juga ada satu rangkaian... ...yang mana mereka bertanyakan sesama sendiri... ...mereka melalui kehidupan yang agak sukar sekarang... ...dengan inflasi, dengan masalah susah dapat kerja... ...dan mereka memikirkan masalah-masalah okay. yang kami ada ini... ...adakah parti-parti politik ini membincangkan? Okay. Kalau ada, kami ingin mendengar... Kalau tak ada mungkin kami tak mengundi. Hafizi saya saya mengundur sedikit ya. nak bertanya tentang parti ini muda ya. dengan bacaan yang Hafizi buat tadi. Adakah bererti kalau muda mengambil keputusan untuk tidak bersekutu dengan perkataan harapan dan berdiri sendiri menjadi kingmaker kemudian kalau mereka menang atau tidak accepted persepsi penerimaan terhadap muda akan berbeza daripada apa yang kita lihat hari ini. Bagi saya tidak semestinya kerana perjuangan Parti Muda tersendiri adalah lebih besar daripada hanya ingin memenangi kerusi. Okay. Kalau mereka ingin mendapatkan satu mandat, mereka boleh bertanding di Petaling Jaya dan mungkin ada kemungkinan yeah. yang boleh membuat satu impak. Yeah. Tapi adakah itu yang Parti Muda mahukan dan bagi pandangan saya adalah tidak kerana mereka mahukan satu ruang untuk berpolitik dan ruang berpolitik ini haruslah berada dalam satu konsep yang Me, uh, dalam satu konsep yang consensual, uh, mm. uh, maksudnya semua orang uh, bersetuju untuk mencapai satu agenda mm. yang lebih besar daripada apa yang parti tersebut berjuangkan yeah. yeah. jadi bagi saya dalam konteks ini ini adalah satu pendekatan yang agak matang mm. dan Pakatan Harapan pun dalam konteks ini mempunyai jiwa yang besar untuk memberikan ruang kepada bukan sahaja parti muda tetapi mm. juga parti sosialis Malaysia untuk datang dan memperjuangkan agenda yang sama tidak kiralah okay. kawasan mana pun buktikan kemampuan parti tersebut di kawasan-kawasan tersebut dan kalau pun nak jadi kingmaker, kita tengok apa respons daripada orang awam itu tersendiri. Okay. Bukan hanya daripada, daripada persepsi parti politik itu sendiri. Okay. Apabila, ya. Doktor, apabila semua parti cuba memenangi pengundi muda ini, eh, ya, jumlah yang besar ini, menurut manifesto kelihatannya tidak begitu mendadak, tidak begitu besar. Kecuali adalah komputer riba. Tapi itu pun kepada siswa misalnya. Sedangkan pengundi muda ini bukan hanya dalam kelompok mahasiswa seperti apakah adil untuk kita kata parti-parti yang ada pun macam alah kada saja cuba memenangi hati ataupun manifesto itu kepada generasi muda ni tak penting ni apa bacaan doktor ya yeah, yeah, betul uh, sebenarnya uh, bila kita sebut kempen pilihan raya uh, aspek kempen itu sangat luas hmm. uh, dari sudut calon dari sudut tawarannya dari sudut uh, cara kempennya dan sebagainya bahan-bahan kempen bahkan uh, kalau kita tengok dari sudut perang bendera pun menjadi satu elemen yang penting hmm. di dalam pilihan raya uh, tetapi Sebenarnya apa yang penting eh, di dalam konteks uh, pilihan raya ini ialah undi itu dan sistem yang kita menggunakan first past the post. Yeah. Ya. mana persaingan itu akan dimenangi oleh sesiapa yang dapat mengatasi parti-parti lain. Mm -hmm. Sebab itulah kalau kita lengok tengok di dalam kedudukan parti muda itu sendiri. Sebenarnya kewujudan parti muda itu memang satu yang istimewa kerana bukan senang untuk menubuhkan parti, mm. apatah lagi untuk meletakkan satu identiti yang khusus kepada parti itu dalam konteks first past the post. Mm. Kerana jika sekiranya ditentukan parti itu untuk orang muda saja, tentunya nanti tak dapat undi orang tua pula tak tak dapat undi orang tua memang <laughs> satu benda yang suka bahkan di dalam konteks calon itu pun apabila kita hendak memilih calon nak ada calon A B dan juga C kita akan melihat dari sudut bukan sahaja dari sudut mudanya hmm. kita lihat juga dari sudut kewibawaannya pengalamannya hmm. dan juga uh, pergaulannya dan sebagainya hmm. tentunya dari sudut sokongannya elemen-elemen pengalaman itu juga menjadi satu elemen yang penting sebab itu kewujudan parti muda ni satu yang luar biasa sebenarnya keberanian mereka menubuhkan parti itu satu, bagi saya satu luar biasa hmm. dan kejayaan mereka menempatkan diri mereka dalam pilihan raya Johor itu hmm. satu kejayaan walaupun melalui proses perundingan hmm. pagihan kerusi dan sebagainya tapi itu satu kejayaan hmm. dan kita tengok macam mana kejayaan dalam konteks inilah di dalam pilihan raya PRU ini ya cuma saya nak sebut satu perkara yang mungkin perlu difikirkan juga berkenaan dengan generasi muda ini hmm. dalam konteks integriti di dalam pilihan raya yang lepas 2018 isu integriti satu isu yang sangat penting ya tetapi saya melihat wacana integriti ini dia seolah-olah macam tidak terlalu mantap dan saya risau seolah-olah wujud satu situasi yang mana masyarakat tidak lagi sensitif terhadap soal integriti. Hmm. Terutamanya apabila di dalam beberapa tokoh calon yang mempunyai kes mahkamah. Hmm. Sebenarnya dalam konteks integriti ini, apabila kita ada beberapa peringkat. Contohnya bila seorang itu disabitkan dengan skandal. Hmm. Banyak negara apabila sudah dikaitkan dengan skandal, terus letak jawatan. Hmm. Terus berundur daripada politik. Tapi yeah. bagi kita, tak. ada skandal terus jalan. Hmm. Yang keduanya, apabila didakwa di mahkamah. Ya, yeah, prima facie didakwa di mahkamah pun kadang-kadang sudah cukup untuk mereka mengundurkan diri. Ya. Yang ketiga prima facie. Hmm. Prima facie ini satu kedudukan yang kuat kerana hmm. dalam perspektif undang-undang credible evidence mempunyai bukti yang kukuh. Hmm. Cuma untuk di membela diri. Hmm. Masih lagi bertanding, masih lagi uh, terlibat di dalam pilihan raya saya sebab masih boleh menang. <laughs> masih boleh menang, sebab masih boleh. Itu yang saya risaukan <laughs> kerana masyarakat <laughs> seolah-olah boleh menerima situasi begitu. Bahkan doktor ada yang melompat yang dianggap sebagai kata ini. Lepas melompat, menang lagi. Menang lagi. Ha, maknanya, ini kita risaukan dari sudut macam mana masyarakat, termasuk generasi muda, ya. menilai perspektif integriti itu. Ini satu okay. persoalan yang besar untuk kita fikirkan. Dia ada persoalan yang lebih mendasar kajian sebelum ini, saya kira seawal 2007 di kalau tak salah saya USM yang menggambarkan mengambil duit kopi ini dalam kalangan mahasiswa mengawapnya okey. Ya. Yeah. Uh, jadi kalau okey berarti apalah <laughs> sangat yang lain-lain <laughs> ini -lain. kan duit kopi pun okey. Uh, kita akan mempertajam lagi, memperdalam lagi tentang ini sejurus selepas kita berjeda seketika. Jadi jangan ke mana-mana. Dengan ini, kerajaan akan melanjutkan pelaksanaan program subsidi upah selama tiga bulan lagi dengan kadar RM600 sebulan bagi pekerja bergaji RM4,000 dan ke bawah. Sebagai seorang peniaga, saya secara keseluruhannya saya menyokong kadar bantuan subsidi upah yang diberikan oleh pihak kerajaan ini kerana pada sewaktu pandemik, jualan agak terjejas. Jadi dengan bantuan ini, sedikit sebanyak dapat mengurangkan bebanan yang ditanggung oleh usahawan. Dan saya berharap bantuan ini dapat diteruskan. Dia dapat bantu bayar caruman bergeso dan membantu untuk perniagaan bertahan. Ketika pandemik, saya sebagai majikan, walaupun kedai tidak beroperasi, tapi saya tetap membayar gaji pekerja. Jadi dengan adanya bantuan subsidi upah yang diberikan kerajaan sebanyak RM600, sedikit sebanyak dapat membantu saya untuk membayar gaji pekerja. Sekurang-kurangnya, dengan bantuan subsidi upah yang dikeluarkan oleh kerajaan ini, ia dapat menampung kos yang telah saya keluarkan untuk membayar gaji pekerja sebelum ini. Bantuan yang tahun ni kerajaan telah keluarkan untuk ketika time Covid itu sangat membantu lah bagi saya sebab time Covid itu kita tak dapat nak datang kerja, kita kena bayar kos rawatan, jadi dari segi bantuan tu banyak menolong lah. Ini pekerja, pekerja saya dan juga saya. Alhamdulillah semua telah sembuh dari penyakit COVID-19. Susahlah masa tu, tapi sekarang pun susah juga. Nak bayar pekerja punya gaji tapi kedai tutup. Nasib baik kerajaan ada bantu subsidi upah. Terima kasih banyak masa PKP itu kita boleh cover semua lah. Saya harapkan kerajaan boleh Extendkan program subsidi upah ini sehingga ekonomi baik. SPR telah menetapkan tarikh-tarikh penting seperti berikut. Okey, kita berusaha kembali dalam uh, naratif khas PRU ke-15. Uh, tadi kalau seketika Said dan juga panel kita bercerita tentang suam-suam uh, kukunya antara pengundi muda ataupun mereka yang baru didaftarkan untuk PRU ke-15 ini dari segi sambutan dan juga bagaimana kecenderungan mereka untuk PRU ke-15. Uh, ini saya nak kongsikan kerana anak-anak muda ini ataupun mereka yang dikategorikan sebagai bawah 40 tahun itu banyak menggunakan uh, platform Twitter untuk berbincang dan juga mengutarakan isu-isu ataupun rasa ketidakpuasan hati. Ini dikongsikan oleh PoliTweet uh, Top 50 Influencers in Conversation about PRU GE15 GE and plan raya by users in Malaysia yang pertama mendahului syarta adalah kuasa siswa yang mana Fahmi Reza baru-baru ini uh, melaksanakan uh, ceramah demokrasi di UIA Rafizi Zamli yang Rafizi Ramli yang baru menjawab pertanyaan berkenaan tentang aset dan juga uh, perihal deklarasi harta uh, ya yeah, kalau diikutkan uh, Said Sarik juga di tangga ke-25 uh, yang juga merupakan presiden muda dan juga parti muda di tangga ke-42 Anwar Ibrahim di tangga ke-13 uh, di AP Malaysia di tangga ke-12 ini menceritakan bahawasanya ada satu platform lain yang digunakan oleh anak-anak muda ini untuk menceritakan dan juga berbincang tentang PRU ke-15 mungkin kalau kita lihat dapatan di Facebook itu berbeza kerana topik dan juga perbincangan serta jeda umurnya itu ataupun had umurnya itu mungkin berbeza di platform-platform yang berbeza dan juga saya nak kongsikan satu lagi kalau ada kesempatan juga ini antara survei yang dilakukan oleh empat uh, badan media utama uh, di negara kita iaitu sinar the star sin chudeli dan juga astro awani juga bersama dengan O2 Research Ilham Center dan dan juga mega survey antara perkongsiannya dapatan daripada survey yang dilakukan oleh ketujuh-tujuh organisasi ini 37% yang menyatakan bahawasanya akan memenangi kerusi terbanyak untuk barisan nasional 32% Pakatan harapan 19% perikatan nasional 12% not sure pasti ada lagi yang undecisive ataupun not sure ni ya eh? uh, Dr. Fatih dan juga uh, Hafizi Yeah, yeah. Undecided. undecided. Kita ada sembilan hari lagi. Apa yang akan membuatkan undecided ini decide? Habisi. Bagi saya yang paling penting adalah menunjukkan bahawa kali ini adalah lain. Dan naratif itu harus dibina oleh parti politik itu sendiri. Kerana mereka tidak mahu hanya mendengar bahawa kita harus mengundi disebabkan ABC. Tapi mereka harus tahu bahawa kalau tidak mengundi, perkara ini akan berlaku 1 2 3 apakah perkara itu perlu dijelaskan oleh parti politik ada yang kata berkenaan dengan uh, isu kes-kes mahkamah contohnya ada yang berkata berkenaan dengan isu reformasi ekonomi hmm. jadi apakah topik itu mereka perlu membuatkan anak-anak muda faham bahawa ini adalah satu titik yang mana akan menentukan arah masa depan negara kita hmm. jadi untuk membuatkan anak-anak muda tahu seperti yang ismail kongsikan tadi anak muda menggunakan banyak jenis media sosial dan tidak semestinya hanya Twitter ataupun Facebook. Hmm. Jadi jadi parti-parti politik dan bukan hanya parti politik ya tetapi mereka yang mempunyai pengaruh di media sosial juga perlu memainkan peranan untuk mendidik bukan secara partisan tetapi secara objektif. Apakah perkara yang kita perlu lakukan dan kenapa ini adalah perlu? Fami Reza membuatkan satu um ...bagi saya mini kelas yang agak ya. menarik. Sekolah demokrasinya sekolah sangat demokrasi. menarik. Ya. Kerana kita perlu faham bahawa perkara ini tidak didedahkan... sewaktu kita di sekolah. Tetapi hmm. bila kita ada seseorang yang dapat membuatkan satu isu itu... ...dibincang dengan menarik dan secara tidak langsungnya... ...mereka akan dapat fikir, oh kalau saya tak buat macam ini... Ya. ...benda ini akan berlaku kepada saya kerana Fahmi Reza dah jelaskan. Hmm. Dan perkara itulah yang sepatutnya mereka yang punya pengaruh... ...di media sosial harus memperbanyakkan terutamanya dari segi mendidik anak-anak muda untuk membuat keputusan yang objektif. Okay. Tadi Dr. Fatih membincangkan berkenaan dengan isu integriti. Bagi saya, itu adalah isu yang sangat penting. Bagi saya, kerana kita perlu mula mendidik anak muda supaya bersikap lebih terbuka hmm. untuk membuat satu pilihan yang kritis. Yeah. Jadi, tidak semestinya kerana anak, ibu bapa mereka <coughs> membuat keputusan untuk mengundi kepada parti tertentu, mereka perlu membuat keputusan yang sama. Okay. Dan hanya kerana mereka menjunjung seseorang pemimpin yang mempunyai kes mahkamah tidak semestinya mereka pun harus mengundi kepada uh, individu tersebut kalau ada individu lain yang lebih bagus. Hmm. Jadi perkara ini perlu didedahkan kerana kalau kita tidak membuat perubahan anak even anak-anak muda sendiri pun akan berfikir bahawa perkara ini adalah satu kebiasaan kerana mereka melihat tiada tak, tak ada siapa pun yang menyentuh berkenaan isu-isu integriti ini hmm. dan membuat keputusan secara aktif okay. untuk tidak menyokong individu tersebut. Ya. Yep. Cuma uh, Hafizi beberapa kali menyebutkan soal pendidikan politik. Ya. Yeah. Uh, malangnya ia tidak wujud sebagai suatu yang zahir, baik di peringkat sekolah maupun pendidikan tinggi. Uh, kita lihat di Korea misalnya demonstrasi ini adalah merupakan co-curriculum dalam sekolah rendah <laughs> yang mana demonstrasi ini dilakukan oleh anak-anak sekolah rendah ini bersama ibu bapa PIBG-nya terhadap Uh, dan di, uh, untuk alam sekitar Dan itu memang ada core curriculumnya Bagaimana nak ber Kita tak ada itu Jadi kita <laughs> Bahkan gag order lagi kan Dengan AUKU tak boleh bercakap lagi Mujur jadi hebat juga Walaupun ada aku <laughs> Tetapi saya nak bawa realitinya Kita cuma tinggal sembilan hari doktor Apa yeah. yang boleh kita buat selama sembilan hari ini Untuk membangkitkan Undi 18 ni Supaya rasa penting dalam sembilan ya. hari yang Sebenarnya, berlaku. Sebenarnya, uh, kempen pilihan raya ini satu, satu proses pendidikan politik juga. Hmm. Bahkan uh, jika sekiranya parti-parti politik menggunakan pendekatan yang tidak betul, hmm. uh, menimbulkan persoalan emosi dan sebagainya, anak-anak muda melihat itu sebagai satu perkara yang tidak baik. Kadang-kadang hmm. cara kempen yang dahulu, pada zaman uh, media dimonopoli, uh, berita-berita yang hmm. sepihak, berita yang lebih bersifat propaganda di dalam media, TV ya. dan sebagainya, bila dinilai oleh anak muda yang mempunyai ruang maklumat yang luas, mereka akan menolak, menolaknya. Sebab itulah cara kempen dahulu mungkin tidak lagi sesuai. Sebab itu dalam konteks contohnya, isu yang yang kritikal seperti persoalan kaum dan juga agama. Kita ada dua Dua kita katakan kecenderungan yang, yang bertentangan. Hmm. Satu pihak melihat bahawa isu kaum dan agama itu sebagai isu yang tidak perlu dibincangkan dalam pilihan raya. Atas dasar ia bersifat perkauman hmm. Itu satu yang ekstrim juga. Hmm. Ada satu pihak lain memperalakan uh, per isu perkawaman ini hmm. untuk mendapat sokongan di dalam uh, undi dan sebagainya. Hmm. Tetapi bagi saya, saya suka mengambil jalan tengah. Hmm. Kita tidak menafikan persoalan kaum, persoalan agama adalah isu yang perlu dibincangkan, hmm. perlu diwacanakan, perlu dibahaskan di dalam konteks pilihan raya. Hmm. Kerana ia memberi kesan kepada negara, memberi kesan kepada rakyat. Bahkan ia berkaitan dengan jati diri sebagai rakyat Malaysia yeah. dan juga berkaitan dengan kedaulatan negara itu hmm. secara keseluruhan. Hmm. Kalau kita perhatikan apa yang berlaku di dalam tempoh pemerintahan PH, siapa yang betul siapa salah itu persoalan lain tetapi kita dapati persoalan isu perkauman isu agama isu uh, hak istimewa orang Melayu dan sebagainya timbul di dalam tempoh berkenaan bermakna ia satu persoalan yang perlu dibincangkan. Mm -hmm. Cuma kaedah perbincangan itu perlulah dalam konteks yang lebih objektif. Mm -hmm. Tidaklah untuk menjadikan isu itu untuk meniup perasaan, menimbulkan kemarahan, kebencian antara kaum yeah. dan sebagainya. Yeah. Kita perhatikan contohnya di kalangan mereka yang mengemukakan bahan-bahan. Kadang-kadang bahan-bahan yang yang datang dalam handphone kita ini, bahan yang telah recycle entah bila oh, yeah. maklumat itu datang. Video yang bersifat, tahun 90-an keluar, 90 keluar semula. tahun 90-an keluar semula. Yang kadang-kadang mempunyai unsur-unsur perkauman. Yeah. Sedangkan kalau kita tengok dalam konteks... Uh, orang Melayu contohnya sebahagian besar daripada uh, masalah kita berpunca daripada kelemahan kita sendiri. Hmm. Sebab tu dalam konteks kita kita menghuraikan satu masalah perlunya kita bersifat jujur. Hmm. Bukan kita melepaskan segala kesalahan itu daripada orang lain okay. sehingga menimbulkan kemarahan pengundi dan sebagainya tetapi hmm. kita perlu bersifat jujur. Hmm. Kerana sebahagian daripada masalah seperti kita ambil contoh seperti tanah rizab Melayu Siapakah yang menjadi punca masalah tanah rizab Melayu? Mungkin hmm. orang Melayu itu sendiri. Ya. Yeah. Begitu juga masa tanah tak beres, tanah hektar masalah. tak diganti. Tak diganti dan sebagainya. <laughs> mm. It, itu sebab kita perlu jujur. Tetapi yeah. kita tak nafikan ada beberapa perkara yang perlu kita bincangkan. Contohnya kalau kita, saya perhatikan di dalam manifesto, ada elemen contohnya untuk memberikan uh, kewarganegaraan kepada anak angkat. Hmm. Ini satu isu tapi saya tak nampak perbincangan dibuat tentang isu Mungkin ini. Mungkin ramai tak faham pun. Ramai tak faham. Ya, tapi implikasinya <laughs> sangat besar. Bayangkan okay. eh kalau mengambil anak angkat daripada luar negara, hmm. kemudian uh, di uh, dijadikan dapat kerakyatan. Dapat kerakyatan. Okay. Dan kita kena anak angkat itu dia ada bapa kandung, ada ibu kandung dia. Ya. Mereka juga boleh dapat kerakyatan suatu hari nanti. Ini ya. satu perkara yang, yang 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 ringkas saja bincang. doktor. Uh, Hafizi. Uh, mana kerusi panas? Aula yang diperhatikan doktor. Tambun. Tambun. Oh, dia tahu Tambun. Fizi nak tengok mana? Singapuluh. Sungai Buloh. Sungai Buloh. Okey, kita uh, is is nak tengok mana? Bagan Datuk. Bagan Datuk. Okey. <laughs> okay. Tak apalah tak ada siapa nak tanya saya so saya tak jawab lah. <laughs> Bagi saya banyak kerusi panas, tetapi yang lebih panas lagi saya nak lihat bagaimana undi 18 ini coraknya. Kerana sejurus selepas kita dapat keputusan tu kita boleh membaca trend, apa sentimen, semua yang kita bincangkan ini kita kena ingat ketat-ketat supaya kita revisit selepas keputusan dan kita dapat lihat trend anak muda generasi Hafizi generasi E ya. sini uh, saya, saya ada satu lagi Saya nak kongsikan Ini okay. kalau kita lihat Mungkin ada yang menjagakan Bahawasanya akan ada uh, Kemenangan Satu per tiga Satu per tiga Satu per tiga okay. Selepas pihak ke-15 nanti uh, Boleh kita kongsikan Bersama dengan Apa yang boleh kita bawakan uh, ya, uh, Kalau tak ada di Reka ini Cuma kita nak kongsikan Adalah di O2 Research Malaysia Berkongsikan 81% Penyokong-penyokong Perikatan Nasional Menyokong untuk Barisan Nasional Dan juga Perikatan Nasional Menerjemahkan uh, men Political Partnership 47% pakatan harapan supporters, pakatan harapan dan juga Barisan Nasional dan juga 80% penyokong Barisan Nasional menginginkan kerjasama Barisan Nasional dan juga Perikatan Nasional. Apakah kalau hang parlimen itu berlaku, mungkin perkara-perkara dan juga koalisi seperti ini juga akan berlaku dan persoalan seterusnya adalah siapakah calon Perdana Menteri? Siapa agak-agaknya saya? Ha, itu soalan perangkap tu kan. <laughs> nak jawab saya nak je bergurau nak kata Rani Kulup. <laughs> Dia pun bertanding. Dia bertanding. Ya. Saya rasa ramai uh, calon bebas akan memberikan warna yang tersendiri. Itu ya. so, saya sebutkan tadi, kalau 10 uh. orang calon bebas, siap silap mereka ini menjadi kingmaker. Kita tak tahu ini menariknya. Mungkin Ibrahim Ali. <laughs> ya. Mana kita tahu putra kan? Dia bawa tiket GTA. Terima kasih Dr. Fatih. Terima kasih Hafizi. Hafiz, kita usai di sini besok malam. InsyaAllah. Kita akan kembali bersama pada pukul 9. Kita jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum. Assalamualaikum.